Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Syahabudin, terima kasih banyak kerana anda telah berada di dalam channel youtube saya Dan terima kasih banyak juga jika anda telah tekan butang subscribe Kalau belum tekan butang berkenaan tekan butang itu sekarang Jika ada video-video bermanfaat, insyaAllah akan ada di feed youtube anda 2-3 hari ini, uh, heboh isu seorang pelajar tingkatan 5 Bernama Ain Husniza, tak silap saya uh, Giat berkempen supaya sekolah menjadi tempat yang selamat Bebas daripada kelucahan dan sikap bermain-main dengan jenayah rogol Cuma apabila beliau keluarkan satu kenyataan uh, Saya ingat semalam uh, begitu, keluarkan satu kenyataan di Twitter Yang difahami seolah-olah merujuk kepada kebebasan beragama Saya rasa tertarik untuk memberikan ulasan Tetapi sangat perlu orang yang pandai dan bijak seperti anda Untuk membaca kenyataan beliau di Twitter secara penuh yang apabila dibaca sebenarnya ia adalah ulasan selepas bertengkar dengan Siti Kasim. Anda boleh tengok bagaimana kronologinya di dalam uh, Facebook Akhi Virus Jengkawi. Pandangan saya Ain adalah liberal dan itu adalah perkara yang bagus. Sama seperti saya juga, juga adalah seorang yang liberal. Dan sepatutnya kepada semua rakyat Malaysia kita juga perlu menjadi seorang yang liberal. Dalam Rukun Negara disebutkan bahawasanya negara kita Malaysia mendukung cita-cita hendak kemudian disebutkan beberapa perkara kemudian disebut menjamin satu cara yang liberal terhadap tradisi-tradisi kebudayaan yang kaya dan pelbagai corak. Maksud liberal ini bukanlah mahu menjauhkan orang daripada agama dan sebaliknya ataupun sebagainya. Demikian juga tindakan pluralism agama Bukanlah tindakan seorang yang liberal ia melanggar hak dan undang-undang negara. Jangan terlalu alergik sebenarnya dengan perkataan liberal ni. Tiada definisi khusus pada liberal tetapi secara umumnya ia difahami sebagai kebebasan, bebas memilih, bebas berfikir, bebas menerima pendapat, bebas mengkritik dan sebagainya. Apabila anda telah liberal, maka anda tiada masalah dengan kepelbagaian kaum, kepelbagaian agama dan kepelbagaian pendapat. Itulah yang mahu diperjuangkan dalam rukun negara kita. Sehingga kesannya kita akan boleh hidup dalam negara ini walaupun kita mempunyai perbezaan yang banyak. Seorang penuntut ilmu perlu liberal ataupun bebas sehingga dia dapat menerima dan menolak sebarang pendapat. Dengan itu dia akan memberikan hak orang lain dalam berpendapat. Demikian juga dia akan mempertahankan pendapatnya sendiri. Saya berpegang teguh seperti ini sehingga setiap video reaction saya penulisan saya bebas diri kritik semula. Pada saya mungkin anda akan mendapat ilmu daripada kritikan saya atau saya mendapat ilmu daripada kritikan balas anda. Liberal adalah sangat dekat dengan ilmu, itu pandangan saya. Dengan menjadi seorang yang liberal ataupun seorang yang bebas, anda akan sering bertanya dan mempersoalkan. Bahkan ia tidak salah dalam tradisi beragama. Yang salah ialah melarang orang untuk bertanya dengan alasan agama. Betapa ramai orang yang bukan Islam yang telah liberal lalu akhirnya memilih jalan Islam. Dia bertanya-tanya tentang agama masa lalunya dan dia tidak sedikit pun prejudis terhadap agama Islam. Lalu dia membaca tentang hujah-hujah agama ini, akhirnya dia tertarik dengan hujah ini, hujah-hujah agama ini dan dia memeluk agama Islam. Bahkan gaya berfikir asyairah pasti tidak akan muncul melainkan dengan wujudnya orang yang liberal. Mengapa kita takut sangat dengan liberalis seperti ai ni? Tak perlu pada saya. Pada saya beliau telah berada pada jalan yang betul dalam pemikiran. Tetapi ada banyak perkara yang dia tidak faham. Lalu kerja kita memberikan kefahaman kepada beliau. Kita juga banyak benda yang kita tak faham. Beza kita dengan dia ialah mungkin kita faham lebih awal sedikit berbanding daripada dia. Padahal pada asalnya kita dengan dia sama aje. Sama-sama asalnya tak faham. Dulu kita juga tak faham mengapa perlu beragama dengan sunnah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedangkan bukankah cukup apa yang telah diajar oleh mak dan ayah kita sejak kecil tetapi akhirnya dengan bantuan sahabat-sahabat kita bantuan pembacaan kita dengan keliberalan itu dengan kebebasan itu akhirnya kita dapat memahami tentang maksud ataupun keperluan itu apabila ain tidak bertudung ataupun bertudung mengikut suka hati dia maka sudah menjadi keperluan kita yang kita kata kita faham sangat ni menjelaskan kepadanya tentang kewajipan bertudung bagi seorang wanita muslim bukan memaki bukan mencaci bahkan berkata-kata lucah dengan liberal ain akan menilai pandangan kita adakah masuk akal ataupun tidak itu cara berfikir liberal dia telah berada pada satu umur pada saya dia berada pada satu umur yang matang daripada kebanyakan orang yang telah lebih berumur 17 tahun secara umumnya Cara berfikir salafiah yang begitu teguh dengan agama mungkin tidak sesuai dengan kelompok yang liberal. Kerana bagi salafiah, cukup nas. Kemudian kita terima saja apa yang datang daripada Allah dan juga Rasul. Tetapi cara berfikir asyairah lebih sesuai menghadapi kelompok seperti ini. Kerana asyairah memberi peluang kepada akal untuk berfungsi dalam neraca berakidah sekalipun. Malangnya di Malaysia, dia jadi macam terbalik. Nampak kelompok asyairah pula yang tidak memberi peluang untuk berfikir dan memperanankan akal. Dan Salafiyah pula menjadi tukang jelas pula. Ustaz Noderus, bila saya buat kenyataan ni di Facebook, Ustaz Noderus, dia memberi komen tentang isu ni yang saya ingat bagus. Iaitu dia kata, ramai asyairah di Malaysia. Jadi begitu kerana cara fikir mereka sebenarnya lebih cenderung kepada cara fikir sufi falsafi. Falsafi berbanding asyari. Dua aliran yang berbenturan dalam minda mereka ini akhirnya menjadi penghadang kepada budaya keberagaman yang lebih maju. Saya ingat ini alasan yang paling bagus dalam hal isu liberalisme ini. Salafiyah yang sering ditekan pula akhirnya memilih kaedah liberal dalam menuntut ilmu. Kesannya mereka mendapat keyakinan atas pegangannya. Saya tidak menyatakan bahawa liberal ini tiada hak. Tetapi saya mengatakan bahawa dengan menjadi liberal, anda memahami hak di dalam setiap perkara. Liberal dalam memahami peranan ibu bapa akhirnya menjadikan anda seorang yang sangat menghormati mereka berdua. Liberal dalam gaya hidup bermasyarakat akhirnya menjadikan anda rakyat yang baik dan sentiasa mempertahankan antara satu sama lain. Akhirnya liberal tidak akan menjadikan anda jumut, tidak akan menjadikan anda negatif. Bagaimana pula dengan gerakan liberalism yang ada pada hari ini? Agenda liberalism khususnya liberalism agama pula yang tujuannya untuk menjatuhkan agama adalah sebenarnya agenda orang munafik. Sangat jauh dengan kefahaman liberalisme yang saya sebutkan. Mereka memang tak mahu kepada agama lalu mencari jalan untuk menyalahkan agama dalam semua perkara tetapi berselimut dengan pakaian muslim dan berselimut dengan pemikiran liberal. Padahal mereka masih jumut dan negatif. Inilah kumpulan yang acah-acah uh, liberal seperti yang dipetik daripada penulisan Tuan Akhir Fairuz Al-Jengkawi. Jika kalau ikutkan cukup sekadar ini perbahasan kita maka kita dah faham tentang isu liberal itu dan sudah cukup tak perlu nak sembang banyak tetapi ada seorang komentator katanya dia kata orang Islam mana boleh bebas so bila dia sebut begitu orang Islam mana boleh bebas saya tertarik untuk memberikan penjelasan yang lebih banyak jadi saya teruskan kepada perbahasan isu kebebasan di dalam Islam ataupun liberalnya Islam kebebasan itu difahami dengan liberal so liberalnya Islam ataupun kebebasan dalam Islam ada empat jenis kebebasan dalam Islam yang dijelaskan dalam buku Tarikh Tashriq yang saya belajar ketika tahun pertama di Universiti Al-Azhar dulu. Buku tu memanglah buku Universiti Al-Azhar tetapi anda boleh mencari buku-buku Tarikh Tashriq yang membincangkan soal ataupun isu-isu yang sama. Ada empat. Yang pertama adalah kebebasan beragama. Yang kedua, kebebasan berfikir dan memberikan pandangan. Yang ketiga, kebebasan politik. Yang keempat adalah kebebasan individu. Tapi saya cuma mahu sebutkan tentang kebebasan beragama sahaja. Bagi kamu agama kamu dan bagi aku agama aku. Mana ada agama dalam dunia ini yang begitu liberal sehingga memberikan kebebasan kepada orang untuk memilih? Tetapi agama ini memberikannya. Kerana apa dia bagi? Kerana kita yakin dan sangat yakin hujah kita benar dan boleh diterima oleh seluruh manusia. La ikraha fid din, qad tabayyana rushdum minal gha. Faman yakfur bit taghut wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwatil wusqa lam fisama laha wallahu samiun alim tiada pasaan dalam memilih agama telah jelas kebenaran Islam melawan kebatilan sesiapa yang tidak percayakan tauhid dan tetap beriman maka dia telah berpegang pada simpulan yang kukuh yang tidak akan putus Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui Ketika Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu membuka kota Baitul Maqdis di Palestin, beliau telah memberi jaminan kebebasan untuk menganut agama Islam bagi ahli kitab yang berada di kota tersebut. Saidina Umar menghantar utusan bagi menyampaikan amanatnya. Utusan tersebut berucap di hadapan orang ramai dia kata, sesungguhnya Saidina Umar telah memberi jaminan keamanan kepada para ahli kitab dan juga tempat ibadat mereka serta tidak memaksa sesiapa pun untuk menganut agama Islam walaupun bumi ini telah dimiliki oleh orang Islam. Umar tidak membenci agama kamu dan Umar tidak akan membuat kerosakan kepada penganut agama kamu. Orang bukan Islam yang membayar cukai kepada negara Islam mempunyai hak sama rata dengan orang Islam. Apa bila Islam telah mengiktiraf kebebasan dalam beragama tidak bererti Islam membuka luas pintu kekufuran tapi Islam amat bergiat aktif dalam memberikan penjelasan dan keterangan yang teliti kepada orang bukan Islam tentang hakikat sebenar Islam itu sendiri Islam amat menganjurkan kebebasan namun tidak bererti seorang itu boleh sewenang-wenangnya masuk ke dalam Islam dan kemudian menukar agama lain kerana Islam amat prihatin dalam soal menjaga agamanya Barang siapa yang telah memeluk agama Islam, maka beliau telah tetap berada dalam agama dan tidak boleh lagi bertukar kepada agama lain. Anda mungkin kata, "Eh, ini tak logik lah ataupun tadi kata bebas, sekarang ni dah masuk Islam tak bebas pula." Begini. Boleh diumpamakan seperti seorang rakyat Kanada tidak dipaksa oleh kerajaan Malaysia untuk masuk ke Malaysia dan dia tidak berhak pula mengikuti apa-apa jua undang-undang yang diwartakan di Malaysia kerana dia orang Kanada dia bukan orang Malaysia dia orang Kanada maka undang-undang yang dia ikut adalah undang-undang Kanada -undang bukan undang-undang Malaysia namun apabila dia telah memasuki Malaysia dengan sukarela maka dia hendaklah mematuhi segala peraturan dan undang-undang yang telah ditetapkan oleh kerajaan Malaysia walaupun di Kanada ganja tidak haram daripada sudut undang-undang tetapi di Malaysia, ia menyanggahi undang-undang. Ia disenaraikan dalam kategori dadah berbahaya. Anda boleh kena penjara sebab memiliki ganja, cannabis dan mungkin anda juga boleh dikenakan hukuman mati mandatori jika membabitkan kesalahan pengedaran ganja. Adakah ini bermaksud negara ini tiada kebebasan? Tidak liberal? No, bukan begitu. Ia menunjukkan bahawa negara ini adalah negara yang berdaulat. Negara ini adalah negara yang ada undang-undang yang terbaik. Demikian jugalah agama yang terbaik